Okay guys, so first I nak spray muka I guna Hourglass Veil Soft Focus Spray. Then I nak buat eyebrow, I guna Sei Bella Melaleuca. This one coat dia deep brown. I rasa pencil brown ni best sebab dia macam tajam, memanjang. So you boleh lukis kening satu-satu macam tu. Senang je. Okay, ada brush tu, sikat je. Okay, last sikat sambil sikat tu, sambil I blend sekali brow tu biar dia nampak macam soft sikit. Conceal macam biasa. Dan kita letak brow gel. Okay, sikat. Lepas tu I letak Nihon Face Brightening Cream. I suka sangat Face Brightening Cream ni sebab dia akan buat makeup I lagi senang nak blend. And bukan tu je, as a skincare dia sangat-sangat best. Okay guys, boleh hilangkan parut, jerawat, and most importantly for me, mencerahkan kulit I. Yes, siapa tak nak muka cerah kan? Okay, lepas tu I nak letak Syedewa. Dia macam lip gloss sikit. I guna dia as a base gitu. Now kita pakai foundation. Alright, so foundation ni daripada Too Faced. Nampak tak coat dia golden beige. Colour dia macam tu, yellow brown macam tu. I suka sebab kulit I tak nampak kelabu sangat. Yang ni very matte foundation. Okay, you gonna blend. Bila letak terus blend. And dia bukan full coverage, tapi I suka sebab dia light. So I tak rasa I punya foundation tebal sangat, tapi still boleh cover lah. Alright, and dia ada SPF. Next, I nak buat contouring hidung sikit. I nak guna Fenty Beauty Mocha. Now nak letak concealer pula from Sei Bella Melaleuca juga. Yang ni I guna untuk highlight, and I letak dekat bawah mata I untuk conceal I punya eye bag kat bawah mata. Lepas tu I blend guna beauty blender. So blend betul-betul. Lepas tu kita nak set kita punya muka dengan loose powder. Yang ni Argania X Erinleola. I letak kat bawah mata I. Okay, loose powder ni best sangat. Now kita pakai eyeshadow pula. Okay, so this eyeshadow palette Nars. Yang ni sebenarnya palette highlight and bronzer, tapi I guna dekat mata sebab I suka warna brown. Brown dia macam memang cantik and warm, tak over, dia tak smoky sangat. So bila I letak lebih pun dia tak nampak comot, tapi dia nampak soft macam tu. So kita blend dekat bawah mata. Kita letak warna gelap pula. Yang ni coklat juga warna dia. Dia gelap sikit, letak dekat hujung mata, blend ke atas, letak dekat hujung mata tu kat bawah pula. Now letak pencil liner daripada Milani. Okay, tight line. Yes, harus. Ni Bobbi Brown Glitter. Dia punya code Moonshot. Alright, yang ni Luxe Eyeshadow. Luxe Eyeshadow I letak dekat atas eyelid, kiri dan kanan, of course. Now blusher. Okay, I letak Tom Ford. Yang ni code dia Ravish. I suka blusher ni walaupun dia bukan warna cerah sangat, tapi I suka untuk colour kulit I lah. Memang sesuai. Now kita pakai Rimmel blusher. Yang ni warna macam peachy pink. Okay, contour hidung balik. Okay, guna Naked palette yang ni. Contouring hidung punya lah lama. Okay, dah lah tu, cukup. Sekarang I nak letak mascara pula. Cukup. Okay, mascara daripada Hourglass. Yang ni Unlock mascara ni best. Okay, dah. Lepas tu letak bulu mata pula daripada Artisan. Kod dia 6355. Bulu mata duo. Okay, yang ni warna putih ni I suka sebab dia senang nak cabut. Okay, dia takkan tercabut dengan bulu mata you. Kalau you takut sangat nak cabut dengan bulu mata, letaklah makeup remover. Okay, sorry ada kucing. Yang ni Maybelline Lash Up Push Up Drama. Bawah mata I letak sebab dia punya hujung tu kecil. Ini kita buat freckles pula you all. Si NuexRosli Terracotta 10 code dia warna brown. So I akan fast forward sikit sebab makan masa nak buat freckles tipu ni. Jangan lupa bila letak je terus blend dengan jari. Okay, kalau you tak blend dia akan nampak pekat. Lepas ada letak banyak dot ni, I akan blend dengan beauty blender yang ada foundation tu. I macam softkan sikit freckles tu. Okay, sekarang kita nak buat macam ala bintang gitu. Yang ni daripada Too Faced. Dia eyeliner warna putih. So I lukis macam korangnya ada bintang lah, macam sparkle gitu kat muka I. Letak je lah. Now ini I pakai Innisfree. I tak sure lagi ke tak. I nak bagi bintang tadi nampak macam sparkle lagi, glitter. I tambah dekat atas bintang tu. Okay,
Okay. Ini I beli dekat Shopee. Okay, I tengok dekat mana. Tapi dia macam liquid glitter. Letak atas pipi pula. Oi. Gitu. Inglot eyeliner. Yang ni nude. I letak kat dalam mata. Nak besarkan mata I yang kecil ni. Okay. Lepas tu kita pakai lip matte pula. Yang ni daripada Syedewa. Yang ni coat dia bangi. Okay, dia macam glossy. Dia bukan matte. I suka gila yang ni sebab dia natural colour dia. Tak hover. Love. Ni mix pula dengan Aloe Star. Dia macam pink sikit. Alright. Siap dah. Thank you korang for watching. Love.